Okey, hari ini kita berada di air terjun Serendah. Serendah, kawasan ni dipanggil Sekeping Serendah. Jadi bagi siapa-siapa yang berkelapangan, di hujung minggu boleh membawa keluarga di sini. Kawasan ni terletak antara 40 ke 48 km dari Kuala Lumpur. Bergantung kepada jalan mana yang anda lalui, sama ada melalui Batu Cave ataupun melalui Lebuh Raya Utara Selatan Plus, boleh keluar di Serendah Sungai Buaya ataupun Bukit Beruntung. Ada dua exit di situ. Kalau kita memandu ataupun menaiki motosikal, mengambil masa lebih kurang 40 minit saja. Okey. Hari ini tak ramai orang. 2 tahun lepas saya pergi kat sini, kawasan agak tidak teratur, tapi alhamdulillah ini tandas dah bersih sedikit, tapi kena bayar RM1. Kiranya tak ada plan untuk mencari tempat-tempat baru, bolehlah tuan-puan ataupun rakan-rakan sekalian datang ke air terjun Serendah di Serendah ini. Samsi, kita ada Medan, kita ada Naufal, kita ada Zam. Ning masih di atas lagi. Kita ada Ustazah. Ustazah dah tenggelam dalam air. Bila saya layak, saya akan mulai perasaan pakai.
Makan malam, masak rumah banyak datang.